Jambri. Terma-terma yang terkandung dalam kontrak projek laluan Rail Pantai Timur ECRL disifatkan sangat pelik. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad akan melihat perkara itu secara teliti. Bercakap pada Majlis Kesyukuran Kemenangan Rakyat di Kompleks Sukan Pantai Eco Park di Ibu Negara, beliau menegaskan kerajaan Malaysia tidak mahu membayar apa-apa pampasan yang akan menjadi kerugian bagi negara. Sabtu lepas, Duta Besar China ke Malaysia Bai Tian dilaporkan berkata projek ECRL yang sudah bermula kini berjalan lancar dengan kontraktor utama China Communication Construction Company Limited bekerjasama rapat dengan pemilik projek Malaysia Rail Link Sdn Bhd. Projek ECRL sepanjang 688 km menghubungkan Pelabuhan Klang dan Kota Baru dianggarkan menelan belanja kira-kira RM55 bilion dan dijadual siap pada 2024. Sebelum ini, kerajaan Malaysia mengambil keputusan membatalkan projek kereta api berkelajuan tinggi HSR antara Kuala Lumpur dengan Singapura selepas mengambil kira semua aspek meliputi kos dan keperluan.